Ya, terbaik. Oke, terima kasih kepada muda-mudi yang membantu saya ya. Kalau tidak, selalu saya lupa nak rakam khutbah. Jadi sekarang saya dah ada pembantu-pembantu. Tapi minggu depan pembantu saya seorang je balik kampung. Okey, siapa nak bantu saya minggu depan? Tawar-tawarkanlah diri anda. Okey. Jadi shalom sekali lagi jemaah Tuhan sekalian, baik yang di Zoom ataupun di gereja ini. Ya, kita bersyukur apapun keadaan anda sekarang yang anda alami, bersyukurlah kepada Tuhan sebab anugerah, sebab kemurahan, sebab kebaikan. Tuhan sentiasa menyertai umatnya yang setia, rendah hati dan bertaubat. Ya, saya senang untuk mengulang salah satu ayat daripada teks tadi, yaitu Yesaya bab 50 ayat 10. Saya akan bacakan dia dalam versi bahasa Malaysia kerana saya melihat penjelasan dalam teks ini lengkap. Jadi senang untuk difahami. Ya. Mari saya bacakan. Yesaya pasal 50 ayat 10. Hai kamu yang menghormati Tuhan dan yang taat kepada kata-kata hamba-Nya, perjalanan yang kamu tempuhi mungkin gelap, tetapi percayalah kepada Tuhan dan bersandarlah kepada Allah kamu. Sungguh indah firman Tuhan ini kan. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang kami kasihi, melalui Tuhan kami Yesus Kristus kami dibenarkan dan oleh Roh-Mu yang kudus kami dihiburkan. Ampuni kami ya Tuhan, kami mohon pengajaran dari-Mu melalui khutbah hari ini. Ajar, didik dan hiburkanlah kami ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Saudara-saudariku sekalian, ya, dalam kitab Yesaya, panjang bab dia sampai 66 kalau tak silap saya. Ya. Nabi Yesaya ini bersuara sebagai wakil Allah kepada bangsa-bangsa Israel. Ya, dia bukan peramal, tetapi dia wakil, menjadi suara Allah, wakil Allah ya. Dia bersuara sebagai wakil Allah. Jadi dalam suara Nabi Yesaya ini, pertama dia bersuara tentang penghakiman Allah. Ya, tentang penghakiman Allah kepada para pemimpin Israel dan Yehuda ketika itu. Ya, mereka dihakimi kerana mereka telah melanggar perjanjian dengan Allah. Perjanjian apa? Perjanjian di Gunung Sinai. 10 perintah, 10 hukum, 10 firman. Apa saja kamu nak pilih? Mereka punya istilah ni. Ya, jadi mereka telah melanggar perjanjian itu. Mereka telah melakukan pemberontakan, mereka telah menyembah berhala, mereka melakukan ketidakadilan, mereka menindas orang miskin. Jadi selepas 100 tahun, selepas 100 tahun daripada apa yang Yesaya sampaikan, sungguh-sungguh terjadi semua apa yang dikatakan oleh Yesaya. Ya, siapa yang dikatakan oleh Yesaya, ingat, dia berkata bagi pihak Allah. Dia bukan berkata bagi pihak dia sendiri. Namun kerana kekerasan hati bangsa Israel selepas 100 tahun, hal yang dikatakan oleh Nabi Yesaya sungguh-sungguh berlaku. Bangsa Israel ditawan dan dikalahkan oleh kerajaan Babel dan kemudian hidup dalam tawanan kerajaan Babel, atau dikatakan yang selalu kita dengar, dalam pembuangan. Di samping Nabi Yesaya menyuarakan tentang penghakiman oleh Allah, Nabi Yesaya juga bernubuat bahawa adanya sinar harapan di masa depan, bahawa Allah
akan menggenapi janji-janjinya dengan munculnya raja yang sejati dari keturunan Daud. Memang dah muncul beberapa raja, kalau kita baca dalam Alkitab, raja-raja semua tu kan, hakim-hakim kan. Ada beberapa raja muncul, tapi semua itu bukan raja yang sejati. Akan muncul, dikatakan oleh Nabi Yesaya, raja yang sejati dari keturunan Daud. Sehingga apa yang raja ini buat, raja sejati ini buat, akan mencetuskan berkat bukan sahaja kepada bangsa Israel, tetapi kepada bangsa-bangsa lain. Nah, jadi sampai kepada kita hari ini. Ya. Di dalam pasal, dalam bab 49 sehingga 50, Nabi Yesaya bernubuat tentang seorang hamba yang akan menggenapi misi Allah. Kalau kita baca daripada pasal 49 hingga 50. Kalau Alkitab Perjanjian Lama ni nak baca dia, mesti baca beberapa perikop untuk memahami apa yang mahu disampaikan. Macam ni perikop ke-49 dan perikop ke-50. Jadi Nabi Yesaya dalam bab-bab ini bernubuat tentang seorang hamba yang akan mengenapi misi Allah. Jadi hamba Allah itu diutus untuk memulihkan umat Israel. Selain itu, hamba itu juga akan menjadi terang Allah untuk bangsa-bangsa lain. Jadi hamba itu disertai oleh Roh Allah dan menyampaikan kabar baik tentang kerajaan Allah. Dan menyampaikan kabar baik tentang kerajaan Allah kepada seluruh bangsa. Namun hamba itu juga akan ditolak, dibunuh oleh bangsanya sendiri. Hamba itu akan mati demi menebus dosa bangsanya sendiri dan menebus juga dosa bangsa lain. Tapi selepas hamba itu mati, dia akan hidup kembali. Menurut nubuat Nabi Yesaya, kematian hamba itu membuka jalan kepada orang yang percaya untuk dibenarkan di hadapan Allah dan memulihkan hubungan orang percaya dengan Allah. Orang percaya harus menerima hamba ini dengan kerendahan hati, bertobat dan menerima ajaran hamba itu. Sesiapa yang menerima hamba itu akan digelar para hamba, hamba itu, dan siapa yang menerima ajarannya dengan rendah hati, bertobat, para orang yang mengikut hamba itu digelar para hamba ataupun tunas kudus. Dan mereka akan menikmati berkat kerajaan Allah. Jadi para hamba Allah akan mewarisi kerajaan Allah. Ingat, para hamba Allah akan mewarisi kerajaan Allah. Dan apabila anda mendengar ini, saya percaya anda dapat tangkap, sebab kita dah baca Perjanjian Baru. Kan? Anda pasti akan mengaitkan ini dengan apa yang dilakukan oleh Yesus Kristus. Amin. Jadi hamba di sana Yesus Kristus dan para hamba adalah kita, pengikut Yesus Kristus. Jadi itulah latar belakang khutbah ataupun teks khutbah hari ini, yaitu Yesaya 50 ayat 10. Nah, jemaah Tuhan sekalian, sebagai Kristen, setiap hari kita berdepan dengan pahit, manis, asam, garam kehidupan. Begitu jugalah umat Israel pada zaman Nabi Yesaya. Sebenarnya mereka telah menikmati kemurahan, anugerah dari Allah. Jadi sepatutnya mereka menjadi percaya dan bersandar kepada Tuhan. Kemudian mereka sepatutnya menyampaikan kepada orang di sekitar mereka bahawa Tuhanlah yang telah membebaskan mereka, Tuhanlah yang telah menyertai mereka sehingga mereka dapat keluar daripada pembuangan. Tetapi tempoh pembuangan yang mereka alami
ya, kesusahan yang mereka alami dalam pembuangan, budaya yang mereka lihat semasa mereka di Babel telah mengubah cara fikir dan pemahaman mereka terhadap Allah. Tempoh pembuangan telah menyebabkan mereka merasakan Allah mengabaikan mereka. Mereka menjadi tawar hati dengan Allah. Dan lebih malang lagi, mereka juga berpendapat bahawa Allah sudah tidak berkuasa. Ya, kalau Anda baca dalam kitab Nabi Yesaya, Anda akan temui hal ini semua. Mereka mulai beralih untuk percaya kepada dewa yang dipuja oleh orang Babel. Namun dalam pertengahan kitab Yesaya, kita juga boleh melihat bahawa Allah memberikan penjelasan kepada umat Israel. Kenapa pembuangan itu terjadi? Kenapa Babel boleh memusnahkan mereka? Dan menurut Allah, apa yang terjadi adalah akibat daripada penghakiman, kejahatan, pelanggaran janji yang dibuat. Jadi bukan Allah sengaja mengabaikan mereka. Seterusnya Allah juga sebenarnya menolong mereka dengan membangkitkan kerajaan Persia untuk mengalahkan Babel. Dan selanjutnya bangsa Israel merdeka dari kerajaan Babel. Jadi sepatutnya selepas mendengar penjelasan dari Allah, bangsa Israel sepatutnya kembali kepada Allah. Tetapi bangsa itu, kalau kita baca daripada awal pun sampai akhir, cukup luar biasa keras hati mereka ni. Ya, mereka mengalami Tuhan, kuasa Tuhan, kemurahan, anugerah Tuhan, tetapi kekerasan hati mereka pun juga luar biasa. Ya, pemberontakan mereka pun luar biasa. Walaupun begitu, ya, walaupun umat Israel tetap keras hati dan memberontak, namun rancangan Allah untuk memberkati bangsa lain melalui hamba yang diutus tidak terhalang, ya, dan terus berlaku sampai hari ini. Haleluya, amin. Nah, penularan virus COVID-19 masih berlaku dan kita ke arah proses endemik, di mana kita perlu menyesuaikan diri untuk hidup bersama dengan virus COVID-19. Dan saya akui, dalam proses kita menyesuaikan diri ini, kita menghadapi tekanan, kita menghadapi stres, banyak yang kita pikir. Dan tidak dapat dinafikan sedikit sebanyak tekanan-tekanan yang kita alami menguji ketaatan, menguji kepercayaan, menguji keyakinan atau iman kita kepada Tuhan. Dalam teks khotbah hari ini, ya, dalam Yesaya 50 ayat 4 hingga 10 telah diberitakan tentang bagaimana hamba Tuhan itu dapat mengawal kehidupannya. Walaupun dia harus hidup dalam tekanan yang berat, hamba itu tetap memiliki lidah seorang murid dan mendengar sebagai seorang murid. Apa yang lebih indah, kesetiaan hamba itu sebagai seorang murid dalam keadaan hidup yang penuh tekanan telah melayakkan dirinya untuk menjadi orang benar di hadapan Allah. Dalam teks itu juga ditegaskan bahawa sia-sia melawan hamba Tuhan yang telah dibenarkan oleh Allah. Sebab Allah yang memberi pertolongan. Jemaah Tuhan sekalian, untuk kita hari ini, apabila kita membaca bahagian nubuat Nabi Yesaya ini, seperti yang saya katakan pada awal tadi, kita pasti nampak terus bahawa ini Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nah, dalam pelayanan Yesus Kristus kita dapat melihat bagaimana Tuhan Yesus menjadi hamba Tuhan yang setia kepada Allah Bapa. Perhatikan perkataan, ajaran, didikan Tuhan Yesus Kristus selalu memberikan semangat baru, selalu menguatkan, selalu menghiburkan kepada setiap orang yang mendengar ajaran-ajarannya. Ya, termasuk kita hari ini, apabila kita membaca Alkitab, kata-kata Tuhan Yesus, apabila kita selidiki, terenungkan, ya,
Betul, hal itu membuat kita dihiburkan, menguatkan iman kita. Selain itu, kesetiaan Yesus Kristus kepada misi yang ditetapkan oleh Allah memperlihatkan kepada kita kesetiaan dan ketaatan mendengar pimpinan dan tuntunan Allah. Seterusnya jika kita juga dapat melihat ya bagaimana Tuhan Yesus menjadi hamba yang menderita, dia dihina, dia diludahi, dia dipukul, dicaci, dipermalukan. Itu semua kerana apa? Dosa manusia. Dia menanggung semua dosa manusia, dosa bangsanya sendiri. Jadi pendek kata, melalui teks khutbah hari ini kita dapat melihat bagaimana nubuat Nabi Yesaya bukan hanya kata-kata kosong, bukan hanya pengharapan kosong. Semua yang dinubuatkan oleh Nabi Yesaya tentang hamba Tuhan digenapi dalam Yesus Kristus. Ya, yang kita tahu bahwa hari ini Yesus Kristus adalah Tuhan yang akan membawa keselamatan bagi semua bangsa yang rendah hati dan bertaubat. Ya, rendah hati dan bertaubat. Jemaah Tuhan sekalian, seperti yang dikatakan dalam Yesaya 50 ayat 10b, perjalanan yang kamu tempuh mungkin gelap, tetapi percayalah kepada Tuhan dan bersandarlah kepada Allah kamu. Secara logik, ya, apabila kita baca ayat ini jelas kita dipanggil untuk berhadapan, menghadapi masalah dan bukan lari dari masalah. Kan? Syaratnya kita berhadapan dengan masalah-masalah itu adalah dengan percaya dan bersandar kepada Tuhan, bukan kebijaksanaan sendiri. Amin. Nah, saya ambil contoh dalam kitab Yesaya juga. Ya, dalam kitab Yesaya juga ada contohnya tentang hal ini. Kenapa ayat ini boleh ada di sini? Sebab di dalam kitab Yesaya sudah ada contohnya. Ya. Kalau Anda baca dalam pasal 36 hingga 39, ya, ada cerita tentang Raja Hizkia, Raja Yehuda. Ya, ada masa Anda bacalah bab 36 hingga 39. Di sini saya ringkaskan cerita ini. Ketika kerajaan Asyur ya mahu menyerang Yerusalem, ya, Raja Hizkia percaya dan bersandar kepada Tuhan. Lalu kerajaan Asyur tak dapat menyerang. Ya, pendek jadi kan, tapi kalau Anda baca dari ayat 36 gitu panjang cerita jenis. Ya. Namun sependek kan itulah isi dia. Kemudian ketika Yerusalem, bagaimana Babel boleh menyerang Yerusalem kan? Berpunca juga daripada Raja Hizkia. Ya, ketika pertama diserang oleh Asyur, dia percaya dan bersandar kepada Tuhan. Tetapi ketika diserang oleh Babel, dia menggunakan kebijaksanaan dia sendiri. Dia mahu menggunakan hubungan diplomatik, perjanjian politik dengan Babel. Dan akhirnya, ya, Babel mengkhianati perjanjian itu lalu menyerang Yerusalem. Yerusalem dimusnahkan, bangsa Israel dijadikan tawanan perang dan mereka hidup dalam pembuangan. Nah, ini contoh di dalam kitab Yesaya sendiri. Bagaimana bersandar, percaya kepada Tuhan, Yerusalem menang. Dan apabila menggunakan kebijaksanaan sendiri, menggunakan perjanjian diplomatik, akhirnya dikhianati dan hidup bangsa Israel musnah. Nah, melalui kisah Raja Hizkia, kita dapat melihat bagaimana percaya dan bersandar kepada Tuhan menjadikan kita umat pemenang. Kan? Umat pemenang. Jadi untuk menjadi umat pemenang, kita perlu percaya dan bersandar kepada Tuhan. Jemaah Tuhan sekalian, seringkali masalah, cabaran, godaan dalam hidup kita berlaku kerana kita bersandar pada pengertian dan pengalaman manusiawi kita sendiri. Tuhan ingin kita mempercayai Dia. Tuhan ingin kita bergantung kepada Dia.
supaya kita tetap berada di jalan yang benar. Ketika kita percaya, ketika kita beriman, sesungguhnya hal itu juga bukan usaha kita untuk percaya, ya. Bukan usaha kita untuk percaya. Kita menjadi percaya kerana mengalami kehadiran Tuhan dalam hidup kita, yang mana Tuhan membenarkan kita mengalami Dia bersama dengan kita. Jadi kita menjadi percaya kerana kemurahan Tuhan, kerana anugerah Tuhan membenarkan kita mengalami Dia. Kalau kita tidak mengalami Dia, kalau Dia tidak membenarkan kita mengalami Dia, kita tidak akan punya iman. Oleh kerana Dia membenarkannya, maka kita mempunyai iman. Jadi kesimpulannya, Tuhan yang mencetuskan iman kita untuk percaya. Tapi pengaruh di sekitar kita juga seringkali menguji kesetiaan kita kepada kuasa Tuhan. Walaupun kita mengalami kuasa Tuhan, mengalami anugerah Tuhan, mengalami kebaikan Tuhan, namun faktor-faktor di sekitar kita juga seringkali menguji kesetiaan dan ketaatan, kepercayaan dan iman kita kepada Tuhan. Seperti yang terjadi kepada bangsa Israel, ya, dalam kitab Yesaya. Walau bagaimanapun, sebenarnya semakin kita memusatkan pikiran kita kepada Tuhan Yesus Kristus, kita akan semakin mudah untuk percaya dan setia bersandar kepadanya. Oleh kerana kepercayaan dan iman kita itu, kita akan menjalani hidup yang penuh dengan pengharapan. Kita akan menjalani hidup yang penuh dengan damai sejahtera. Kita akan mengucap syukur walaupun ketika itu kita sedang berhadapan dengan masalah. Walaupun ketika itu kita sedang menghadapi cabaran. Oleh kerana kita bersama dengan Yesus Kristus, kita menjadi peka bahawa dalam kesusahan kita, dalam kesenangan kita, Tuhan Yesus beserta kita, membimbing tangan kita, menyertai kita, menguat kita ketika kita menghadapi setiap masalah dan cabaran yang mendatang. Jadi ingat, menjadi Kristian bukan untuk menghilangkan masalah, ya, tetapi dengan bantuan, pertolongan Tuhan, kita akan melalui masalah itu, berhadapan dengan masalah itu, bukannya melarikan diri daripada masalah. Ya, jadi kesimpulannya untuk kita hari ini, dengan percaya dan bersandar kepada Tuhan, sekali lagi saya tegaskan bahawa segala masalah dan cabaran yang kita hadapi setiap hari bukan dihilangkan, tetapi Tuhan Yesus Kristus bersama kita, menguatkan kita, membawa kita menghadapi arus gelombang cabaran dan masalah itu. Jadi apabila kita bersama dengan Yesus Kristus, segala kerumitan hidup kita akan menjadi sederhana, bukan hilang, ya saudara-saudari. Namun kalau Anda sungguh-sungguh beriman, percaya, bertobat dengan penuh kerendahan hati, mukjizat pasti terjadi. Dan itu bukan sederhana, itu memang dipulihkan sepenuhnya. Tapi itu bergantung dengan iman Anda. Oleh itu, percayalah dan bersandarlah kepada Tuhan, maka perjalanan hidup Anda dan saya yang gelap akan diterangi oleh Tuhan, sehingga kamu tidak akan tersandung dan kamu akan dapat terus berjalan dengan terang Tuhan di jalan yang benar. Saya akhiri khotbah hari ini dengan memetik daripada kitab Amsal pasal 3 ayat 5 hingga 6. Ya. Kitab Amsal pasal 3 ayat 5 hingga 6 berkata, percayalah kepada Tuhan dengan sepenuh hatimu. Jangan bergantung kepada pengertianmu sendiri. Ingatlah akan Tuhan dalam segala perbuatanmu, dan Dia akan menunjukkan cara hidup yang baik kepadamu. Demikianlah firman Tuhan.
Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang surgawi, kami bersyukur Tuhan karena kami dapat mendengar firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan ini berakar, bertumbuh dengan baik, membentuk iman kami, sehingga kami mau tekun untuk percaya dan bersandar kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan, melalui firman-Mu hari ini Engkau telah meletakkan satu dasar yang teguh untuk kami, supaya kami dapat melalui setiap cabaran, masalah yang mendatang penuh dengan pimpinan dan kuasa dari Tuhan. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Marilah kita mengakui iman kepercayaan